Assalamualaikum. Hai, hari ni kita jalan-jalan. Dah sampai ke Bestari Jaya atau Rantau Panjang dah kat sini. Jalan punya jalan sampai ke Bestari Jaya. Saja bosan-bosan. Time bulan puasa ni lunch kita tak boleh nak makan. So kita isi masa lunch ni yang tak boleh makan dalam masa setengah jam ni, kita jalan-jalan lah. Kat sini first time saya datang sini. Jalan-jalan saja, tak ada nak ke mana. Jalan-jalan sambil asah skill, cewah. Sambil tengok tempat, sambil panas-panas enjin, sambil buang masa orang cakap. So kat sini jalan okey juga. Biasa jalan sini. First time saya datang ke sini. Kita jalan-jalan sambil menikmati jalan, sambil-sambil dengar bunyi exhaust 4 inline. Itulah kelebihan dia. Pakai 4 inline punya enjin ni bukannya nak laju pun, tu sampingan saja nak laju. Tapi yang pentingnya kita nak sedap dengar bunyi enjin dia. Sedap kan bunyi dia kan. Syahdu. Kadang-kadang kalau pagi-pagi tu lemau je nak pergi kerja, bila dengar bunyi exhaust ni, tu punya nikmat dia, dia punya feel dia seronok. Tu yang meminati motor sisi besar ni, ada setengahnya minat lebih kepada bunyi dia saja. Macam saya lebih suka bunyi dia. Bunyi dia menenangkan jiwa. Tambah pula kadang-kadang kalau kita laju sikit kan, kadang-kadang kita laju sikit, bunyi dia, alamak syahdunya. Tapi kalau time jalan clear macam ni memang sedap lah. Kalau kita banyak sikit okey lagi. Tapi kalau time jam atau time dekat jalan bandar memang penat. Memang penat. Nanti satu hari nanti saya akan share sikit video kelebihan Benelli TNT 600 ni. Lepas tu saya akan cerita sikit dia punya cost maintenance dia macam mana. Satu hari nanti lah, insyaAllah. Nanti tunggu masa nanti, insyaAllah saya akan cerita semualah kelebihan dan kekurangan TNT 600 ni. Layanlah short video ni dalam 5 minit ni. Okey, jangan lupa like, subscribe dan share video-video saya. Terima kasih kepada semua yang dah subscribe video saya dan support channel saya. Terima kasih, teruskan support anda.